tutorial video mesin jahit FHSM505. Mesin jahit pelbagai fungsi FHSM505 mempunyai corak yang cantik dan elegan, struktur rekaan yang moden, operasi mudah dan ciri-ciri lain yang menarik. Pastinya pilihan terbaik untuk kaum wanita. Mesin ini boleh menjahit lengan baju, boleh menggulung benang secara automatik dan mempunyai 12 corak yang berbeza untuk membuat jahitan anda lebih menarik. Mesin jahit ini juga mempunyai lampu LED dan boleh mengawal kelajuan mesin. Mesin ini mudah digunakan oleh pengguna baru dan pengguna mahir. Penekan kaki boleh tukar juga dapat digunakan untuk menjahit pelbagai kain dan kraft yang berbeza. Mesin jahit FHSM505 mempunyai banyak fungsi walaupun bersaiz kecil. Ia boleh mengubah baju lama menjadi gaya baru, boleh menjahit bantal kecil, boleh menjahit pakaian kecil untuk haiwan peliharaan, langsir, beg dan lain-lain. Secara singkatnya, ia akan menjadi pembantu yang baik untuk rumah anda. Berikut adalah cara penggunaan produk. Threading benang. Threading benang atas. Letak twin benang ke spindle benang, kemudian tutupkan penutup spindle benang. Tarik benang supaya ia memasuki penakap bobbin winder. Ke bawah melalui jurang, tarik ke atas mengikut arah anak panah melalui tuas. Kemudian melalui lubang di sebelah skru pengepit jarum dari atas ke bawah. Masukkan benang dengan bantuan threader melalui mata jarum dan tinggalkan benang sepanjang 15 cm. Threading benang atas sempurna. Perhatian! Threading benang melalui mata jarum mesti dibuat dari depan ke belakang untuk mesin jahit berfungsi. Penggantian bobin. Bukakan penutup bobin mengikut arah anak panah. Keluarkan bobin yang perlu diganti. Masukkan bobin baru ke dalam pemegang bobin magnet mengikut arah pusingan jam. Tetapkan benang atas dengan satu tangan. Putarkan roda tangan satu pusingan mengikut arah anak panah di roda tangan dengan satu lagi tangan. Gunakan benang jarum untuk mengambil benang bawah dari lubang tengah di papan penutup. Letakkan benang atas dan benang bawah ke bawah penekan kaki. Tinggalkan benang sepanjang 15 cm. Tolakkan papan penutup ke tempat asal. Perhatian! Pastikan threading benang atas dan benang bawah dibuat dengan betul. Tinggalkan benang sepanjang 15 cm sebelum mula jahit. Pertama, ambil benang atas dan benang bawah. Tarikkan benang dari spul benang besar ke sekitar bobbin winder dan klipkannya di atas slot penakap benang. Masukkan skoci kosong ke dalam bobbin dan kemudian luruskan thread melalui mana-mana lubang di sisi skoci. Kemudian putarkan bobin di sebelah kanan, iaitu ke arah alat penahan untuk menguci skoci. Satu tangan memegang benang, satu lagi tangan memutarkan roda tangan sebanyak 5 hingga 6 pusingan dan berhenti. Potong benang yang berlebihan dan hidupkan mesin jahit untuk memulakan penggulungan. Apabila benang penuh, matikan suis untuk menghentikan penggulungan. Potong hujung benang. Tekan teras penggulung ke arah kiri, iaitu menjauhi dari arah roda gelung. Lepaskan skoci dan penggulungan sudah selesai. Penggantian jarum. Pertama, longgarkan skru pengepit jarum dan keluarkan jarum lama. Kedua,
Masukkan jarum baru ke dalam pengepit dengan bahagian rata jarum menghadap ke pengikat penekan kaki. Pastikan anda menolak jarum sehingga ke atas. Ketiga, ketatkan skru pengepit jarum dan tarik jarum ke bawah. Jika jarum ketat, penggantian jarum sudah selesai. Perhatian, pastikan anda mematikan switch atau mencabutkan kabel kuasa sebelum penggantian jarum. Pastikan arah jarum betul dan ketatkan skru pengepit jarum untuk mengelakkan kemalangan berlaku. Penggantian penekan kaki. Putarkan roda tangan mengikut arah anak panah. Naikkan jarum ke posisi tertinggi. Naikkan pengangkat penekan kaki. Tekan level pengunci pengangkat penekan kaki. Penekan kaki akan tercabut daripada pengunci penekan kaki. Letakkan penekan kaki baru di bawah pengunci penekan kaki. Turunkan pengangkat penekan kaki dan naikkan pengangkat penekan kaki. Jika penekan kaki dinaikkan, pemasangan penekan kaki sudah selesai. Perhatian, jika penekan kaki tidak dinaikkan, sila periksa posisi penekan kaki dan ulangi langkah penggantian penekan kaki. Bekalan kuasa dan cara menggunakan pedal kaki. Sambungkan bekalan kuasa ke input kuasa mesin jahit. Sambungkan pedal kaki ke input pedal kaki. Kemudian, anda boleh menggunakan pedal kaki untuk mengawal kelajuan mesin untuk menggantikan switch tangan. Perhatian, pastikan pedal kaki dan bekalan kuasa dicabut dari mesin apabila anda tidak menggunakannya untuk mengelak mesin dihidupkan secara tidak sengaja. Penggunaan bateri. Buka penutup bateri di bahagian bawah mesin dan masukkan 4 biji bateri AA ke dalam peti bateri mengikut arah positif dan negatif di dalam peti. Tutupkan penutup peti bateri. Perhatian, apabila memasang dan mengeluarkan bateri, pastikan switch kuasa mesin hendaklah berada di kedudukan off. Penggunaan kuasa elektrik dan bateri tidak boleh digunakan pada masa yang sama. Jika tidak, mesin akan rosak. Sentiasa keluarkan bateri apabila menggunakan kuasa elektrik. Sila pasang bateri mengikut arah yang betul. Jika bateri dipasang secara salah, mesin tidak akan berfungsi. Menjahit. Pertama, putarkan roda tangan mengikut arah anak panah. Naikkan jarum ke posisi tertinggi. Naikkan penekan kaki. Tarikkan kain ke arah kiri dan biarkan benang sepanjang 15 cm. Letakkan kain yang ingin dijahit di bawah penekan kaki dan turunkan penekan kaki. Putarkan roda tangan mengikut arah anak panah sebanyak 2 hingga 3 pusingan bagi memastikan tidak tersekat semasa menjahit. Pilih kelajuan melalui switch low atau high yang sesuai untuk memulakan jahitan. Bagi pengguna baru, dinasihati memilih kelajuan rendah. Matikan switch. Naikkan jarum ke posisi tertinggi. Putarkan dial pemilihan corak jahitan untuk memilih corak jahitan yang dikehendaki. Selepas menjahit, matikan switch. Putar roda tangan. Naikkan jarum ke posisi tertinggi. Kemudian, naikkan penekan kaki. Keluarkan kain ke arah kiri dengan perlahan dan potong benang dengan pemotong benang yang dilampirkan pada mesin. Jahitan sempurna. Perhatian, sebelum menjahit, pastikan anda memeriksa sama ada threading benang dilakukan dengan cara yang betul. Ini adalah perkara yang sangat penting. Jika tidak, mesin mungkin tidak boleh berfungsi. Arah putaran roda tangan harus mengikut arah anak panah. Sebelum memutar dial pemilihan corak, sila matikan switch dan naikkan jarum ke posisi tertinggi. Kegagalan berbuat demikian boleh mengakibatkan kerosakan yang tidak diingini berlaku, seperti jarum bengkok. Menyelaras ketegangan thread atas. Semasa menjahit, jika ketegangan benang bawah dan benang atas tidak seimbang, anda boleh menggunakan dial pelarasan ketegangan untuk menyelaras ketegangan.
apabila kesan jahitan garis atas menunjukkan garis lurus, ia menunjukkan bahawa benang atas terlalu ketat. Anda perlu mengurangkan ketegangan benang atas dan mengurangkan tekanan pengepit benang atas. Ketegangan boleh dikurangkan mengikut fabrik yang berbeza sehingga ketegangan tekanan benang atas yang sesuai dipilih. Kemudian, periksa keseragaman kesan jahitan bahagian bawah dengan benang atas. Semasa menjahit, sekiranya anda mendapati jahitan benang bawah adalah garis lurus, ini menunjukkan benang atas yang terlalu longgar. Anda perlu meningkatkan dial ketegangan thread untuk meningkatkan tekanan pengepit benang atas. Menjahit mengundur. Untuk menjahit mengundur, tekankan suis tuas undur. Perhatian, jahitan mengundur hanya sesuai digunakan di jahitan lurus bercorak 1 hingga 4 untuk mengukuhkan jahitan. Menjahit lengan. Letakkan lengan di tempat lengan jahitan dan boleh memulai menjahit. Jahitan lubang butang. 4 langkah. Pertama, tukarkan penekan kaki ke penekan kaki lubang butang. Kedua, letakkan kain di bawah penekan kaki dan tekankan penekan kaki pada kain yang perlu dijahit. Kemudian, pilih corak jahitan nombor 8. Hidupkan suis dan jahit 5 hingga 6 jahitan dengan kelajuan rendah. Kemudian, matikan suis. Pilih corak jahitan nombor 7. Hidupkan suis dan menjahit jahitan dengan kepanjangan yang sesuai. Kemudian, matikan suis. Perhatian, jahitan perlu dijahit dalam garisan lurus. Pilih corak jahitan nombor 8 untuk menjahit 5 hingga 6 jahitan dengan kelajuan rendah. Kemudian, matikan suis. Naikkan penekan kaki, putarkan kain 180 darjah. Letakkan jarum ke kedudukan yang betul pada kain. Kemudian, menurunkan penekan kaki. Pilih corak jahitan nombor 7. Hidupkan suis dan jahit sehingga lubang butang siap. Kemudian, berhenti menjahit. Pemasangan butang. Tukarkan penekan kaki ke penekan kaki pemasangan butang. Letakkan kain di bawah penekan kaki. Letakkan butang pada kain. Periksa lubang butang dan kain berada di bawah posisi yang betul. Kemudian, menurunkan penekan kaki. Pilih corak jahitan nombor 8. Putarkan roda tangan dengan perlahan-lahan. Laraskan kedudukan lubang sementara jarum berhayun sekitar. Kemudian, hidupkan suis. Menjahit 4 hingga 5 jahitan pada kelajuan rendah. Kemudian, matikan suis selepas selesai. Jahitan cross atau jahitan garis lari boleh dicapai mengikut langkah-langkah di atas. Perhatian, sebelum menjahit butang, anda mesti memutarkan roda tangan perlahan-lahan untuk memastikan jarum hanya menyentuh lubang butang semasa jarum mengayun untuk mengelakkan jarum patah. Lubang butang yang dipilih mestilah konsisten dengan jarum semasa corak jahitan nombor 8 digunakan untuk mengelakkan jarum patah kerana terkena butang.